Hello，同学们，大家早上好，我是 Aaron 老师。今天我们又上电脑课啦。今天我们来一起学习什么是 computer burnout。computer burnout 就是切入式电脑。切入式电脑的意思呢，就是只要装有电板的电器就有切入式电脑，比如相机、洗衣机、冷气机等等。那我们今天要看的就是冷气机。那我们读一下。Cikgu Sofia menghidupkan pendingin hawa di dalam bilik guru. Pendingin hawa mengandungi komputer bernam. Komputer bernam berfungsi untuk menghantar arahan kepada sistem komputer di dalam pendingin hawa. 这里就说，这个 Sophia 在老师的办公室，她要打开冷气机。那冷气机装有切入式电脑。Komputer bernam menghantar arahan yang diterima daripada pengguna kepada pendingin hawa. Pendingin hawa menyimpan arahan yang diterima di dalam komputer bernam. Komputer bernam menghantar arahan kepada sistem komputer untuk mengeluarkan angin sejuk. 所以我们这里可以看到呢，老师用冷气的遥控器发送指令到冷气机，所以呢，冷气机就会收到切入式电脑的指示，然后呢，冷气就会发出冷冷的风。OK，同学们，今天的功课呢，就是老师要你们拍一个短短的视频，就是你们开冷气，好吧？那我们今天教学就到这里，我们下个星期再见，拜拜。